Ketua Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, Datuk Seri Shaharudin Khalid menegaskan penahanan 24 anggota penguat kuasa JPJ Pulau Pinang oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM tidak menjejaskan operasi keseluruhan JPJ di negeri berkenaan. Operasi keseluruhan JPJ jelasnya tidak lumpuh dan tetap berjalan seperti biasa di kesemua bahagian. Sidang media khas di Putrajaya, beliau juga telah mengarahkan JPJ di negeri-negeri zon utara iaitu Perak dan Kedah untuk membantu kelancaran operasi JPJ Pulau Pinang. JPJ Pulau Pinang mempunyai 457 anggota dengan 139 anggota atau 70% merupakan daripada bahagian penguatkuasaan. Dalam pada itu, beliau turut menegaskan penahanan 24 penguat kuasa JPJ tersebut adalah hanya segelintir mereka yang terkesan dalam kes berkenaan dan tidak mencerminkan imej sebenar melibatkan 8,000 anggota JPJ di seluruh negara. Dan tangkapan yang berlaku di Pulau Pinang hanyalah sebahagian yang kita rasakan yang tidak bertanggungjawab. Itu saja. Tetapi bukanlah itu imej sebenar JPJ. Kita tidak 24 daripada 8,000. Itu saja. Dan saya difahamkan mungkin ada lagi, tapi insya-Allah kita akan terus memastikan bahawa JPJ bergerak seperti biasa, malah akan lebih kental lagi menghadapi suasana begini. Sebelum ini, seramai 30 individu termasuk 24 penguat kuasa JPJ Pulau Pinang direman 7 hari sehingga 23 April ini bagi membantu siasatan SPRM berhubung kes rasuah melindungi pemandu lori kebal yang melakukan kesalahan jalan raya di negeri tersebut. Tambah beliau, kesemua 24 anggota itu bakal dikenakan tindakan penahanan kerja maksimum selama 2 bulan mengikut Peraturan 43, Peraturan-Peraturan Pegawai Awam, Kelakuan dan Tata Tertib 1993. Penahanan kerja bermula selepas tamat tempoh reman pada 23 April ini dan tindakan tersebut diambil bagi mengelakkan proses siasatan kes terganggu. Dalam pada itu, Datuk Seri Shaharudin turut memberi amaran tegas bahawa JPJ tidak akan berkompromi mengenai integriti dan akan memberikan kerjasama penuh kepada SPRM serta agensi penguatkuasaan lain untuk melakukan siasatan terhadap anggotanya.